الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Para hadirin jemaat yang sangat dihormati yang dikasihinya, hendaklah kamu bersama-sama bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwanya. Di dalam arti kata bersama-sama kita mempelajari ilmu fardu'in serta kita beramal berbagai-bagai wajib dan sunat dengan betul dan kena dan sahih, dan di sebalik itu juga hendaklah bersama-sama kita menjauhikan daripada segala larangan-larangan Allah, daripada berbagai-bagai haram dan makruh. Dengan demikianlah hadirin jemaah, mudah-mudahan kita dapat berkat, dapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala semula di dunia ini hingga tu pada akhirat nanti insya-Allah. Hadirin jemaah, salah satu daripada perkara yang kita kena cari-cari di dalam hidup ialah bahagia, bertuah, senilini mula di dunia hingga sapa tu kepada akhirat. Hadirin jemaah, marilah di hari ini bersama-sama kita mari peranti dan renung ulang kaji wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada seorang sahabat yang bernama Sayyidina Ali karramahullah wajhah. Siapa dia Sayyidina Ali? Hadirin jemaah, iaitulah sahabat Nabi yang paling rapat dan alim, dan sahabat Nabi yang paling dekat dengan Nabi juga. Dan Ali ni sepupu Nabi, dan Ali ni menantu Nabi sallallahu alaihi wasallam, tok suami bagi Fatimah. Di satu hari Nabi sallallahu alaihi wasallam panggil Ali mari. Ya Ali, hey Ali, wali sa'idi, alamat bertuah dalam hidup. Karena semua manusia ambil di pagi sampai gelap duk cari berjaya hidup, duk cari kemenangan hidup, duk cari bertuah dalam hidup. Nabi kata, hey Ali, alamat bertuah itu ialah ada tiga perkara. Wali sa'idi salasu alamatin. Alamat bertuah dalam hidup tu di dalam satu peta, dalam satu pesan Nabi ni ada tiga perkara. Maknanya yang pertama, alamat bertuah dalam hidup hadirin jemaah, kutun halalun. Nabi kata, Ali, mung hidup hari-hari ambil di pagi sampai gelap, kena jaga dalam prinsip hidupmu, kutun halalun, makan ni halal, minum halal, pakai halal, rumah halal, makan ni halal, bekerja buat hari-hari, dalam usaha hari-hari, ambil daripada pagi sampai gelap, halal. Kalau berjual, jual halal. Kalau menyewa, menyewa halal. Kalau bergadah, bergadah halal.
Kalau berita-berita halal hadir jemaat. Di hari ini, di akhir-akhir zaman ini, Nabi sallallahu alaihi wasallam beri peringatan. Setengah daripada alamat kiamat. Benda mabuk bertabur-tabur di serata-rata tempat. Dan berlaku perzinaran di serata-rata daerah. Dan berlaku berjual, bergadah, berlaku reba, reda mereba. Berlaku reba. Sebab itulah hadirin jemaah, cuba kita perhati satu ayat daripada Al-Quran bersabit dengan jual beli. Kata Tuhan, wa ahalallahu al-bai'a wa harrama riba. Tuhan mau boleh kan? Tuhan menghalalkan jual beli. Tapi Allah mengharamkan riba. Berartinya ayat yang Tuhan kata jual itu halal dan riba itu haram, Allah hepek dekat saja daripada ayatullah. Berarti siapa dia saja masuk dalam percarian hidup, dalam berjual, dalam bergadah, dalam beli, ingat-ingat kalau tidak kena buat akan terjumuh di dalam reba. Lebih-lebih lagi di dunia akhir ini. Sebab itulah hadirin jemaah, kita ambil daripada pesan Nabi kepada Ali ni, kena pakat cermat di dalam cari makan hidup, iaitu benda halal. Kutun halalum. Makan ni halal, minum halal, rumah halal, kereta halal, mutu halal, pakaian halal. Itu jadi syarat bagi Allah terima segala amalan kita. Makan ni halal, minum halal, setengah daripada syarat Tuhan nak terima amalan kita. Makan ni halal, minum halal, pakai halal, rumah tangga halal, setengah daripada syarat Tuhan nak terima doa kita. Oleh itu hadirin jemaah, perhatilah, belajarlah, beringatlah di dalam cari makan dunia hidup sementara ini. Jangan kita terjumuh daripada benda haram. Jangan kita terjumuh daripada reba. Jangan kita terjumuh daripada tipu daya. Jangan kita terjumuh daripada benda yang dilarang oleh Allah SWT. Kalau kita terjumuh dalam reba, maka jadi gelap perutlah kita. Dan akhir-akhir Allah tidak terimakan amalan ibadat kita. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Itu yang pertama hadirin jemaah. Harap kita hati-hati dan kita bersungguh belajar supaya kita lepas daripada reba. Yang kedua, alamat bertuah dalam hidup, iaitulah Nabi kata, "Eh Ali, wa majalasatul ulama." Kena dekat ulama. Kena mendekati dengan ulama-ulama. Kena mendekati dengan tok guru bahawa pelajari hukum di dia. Kena tanya dia. Kena berkira dengan dia. Ini pun setengah daripada alamat orang bertuah dalam hidup. Dekat dengan orang pandai. Dekat dengan tok imamnya. Dekat dengan tok kotiknya. Dekat dengan tok bilalnya. Dekat dengan cikgunya. Dekat dengan tok guru. Supaya ambil ilmu mereka. Supaya kita boleh beramal betul dan kena. Apa kerja buat kita daripada sewaktu, maka kita tanyalah orang pandai. Fas'alu ala zakri. Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamu. Mu tanya ahli-ahli yang bijak mana sekira kita tak tahu di dalam kerja buat kita. Setengah daripada alamat bertuah dalam hidup ialah kita lazim kedudukkan dengan ulama. Paling kurang seminggu sekali kita kena pelajari, mendekati dengan guru-guru, meskilah tanya apa daripada amal ni. Semayan ni lagu mana sah? Haji ni lagu mana sah? Berjual gadah lagu mana sah? Ialah kena mendekati dengan ulama. Al-ulama warasatul anbiya. Ulama ialah saka, ambil saka daripada waris-waris Nabi. Oleh itu hadirin jemaah, apa saja kerja buat kita, kena tanya ulama. Orang mendekati dengan ulama, orang menghormatkan ulama, setengah daripada alamat tuah dalam hidup. Hadirin jemaah, yang ketiga, alamat bertuah dalam hidup, wassalawatul kamsu ma'al jamaah.
semaya jemaah, semaya lima waktu ni, dia semaya dengan berjemaah. Subuh dia semaya berjemaah, Zuhur dia semaya jemaah, Asar dia semaya jemaah, Mengorek dia semaya jemaah, Isa dia semaya jemaah. Jadi orang semaya jemaah seumur ni, alamat hidup dia bertuah. Alamat hidup rezeki dia berkat. Alamat hidup dia Allah wisni dalam hati dia. Habis itulah jemaah dia halal hari-hari ni, Nabi ambil tekannya sangat-sangat. Dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa saja tidak hadir semaya jemaah, satu ketika Nabi suruh sahabat-sahabat ambilkan kayu-kayu hipung nak bakar rumah orang tidak semaya jemaah. Sahabat tanya, "Wapa Rasulullah nak bakar rumah orang tidak hadir semaya jemaah?" Nabi jawab, "Itulah rumah orang munafik." Nauzubillah summa nauzubillah. Hadirin jemaah, dengan rekasa ketebuah ini, boleh kita ambil perhatian buat pengukuran hidup kita hari-hari. Di dalam tiga perkara ini, adakah kita miliki? Satu, kutun halalum. Ada kita miliki? Alhamdulillah. Kalau tidak memiliki, maka kita senantiasa berasuh-asuh beki, we kita duduk di dalam kutun halalum. Yang kedua, hari-hari kita melazim ulama ke tak? Kita lazim dengan tok guru ke tak? Dalam hari yang kita, dalam minggu yang kita, dalam bulan ni kita. Kalau kita sudah lazim dalam minggu yang kita, dalam hari yang kita dengan ulama, dengan tok guru, alhamdulillah. Kalau kita belum lagi, maka kita usaha we boleh ada. Yang ketiga, kena boleh ambil perhatian dalam hari yang kita, berapa waktu kita boleh semaya jemaah. Kata lima waktu kita boleh semaya jemaah belaka, alhamdulillah. Kalau belum lagi lima waktu ni kita tidak penuh, maka berasuh-asuh kita memenuhkan semaya jemaah. Kerana tiga perkara ni sudah dikata oleh Nabi kepada Ali, alamat bertuah dalam hidup. Semua Nabi kata benar, kerana Nabi dia kecek daripada wahyu Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyum yuha. Begitulah hadirin jemaah, dengan ketebah yang rekah ini, mudah-mudahan kita boleh ambil pengerti, boleh kita beramal bersama, boleh kita ambil buat amal di dalam hidup kita. Mudah-mudahan kita dirahmat, diberkat oleh Allah Subhanahu taala kepada kita semua insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna allazina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azhim. Nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawata innahu wasami'un 'alim. Alhamdulillah hamdan kasiran kama amat. Ashhadu an la ilaha illallah wahdah sadaqa wa'dah wa nasara 'abdah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. 'Alallahi tawakkalna, rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Allahumma ighfir muslimina wal musliman wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Fadhkurullaha al azim al jalim yadhkurkum, wadhkuru ala ni'mihi yazidkum, wa la dhikrullahi akbar, wallahu ya'lamu ma tasna wa kimus salah.